Hey. What? I'm tired, boss. I have a room, though. Oui. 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 Okay. Go stat. Dapat gila ni. Seronok betul macam ni hari-hari. Kone. Dah iyalah masuk lagi, ya Allah. Double kill. Oh. Hey, jangan ke belakang. Oh, si baik ni mat. Allah Akbar, ada member kita. Aku suspek tu dia patut farm lah. Ada keling lah. Ni keling. Oh, si baik lah. Duty apa mat? Oh. Dia nak golek. Dia pun. Dia ada hati ke. Wih, serius amat? Yang bagi tekor dekat ekor. Tolong aku, Aku. Sabar. Aku tekan. Jom. Oh, dia mesti terkejut ya. Woi, terus. Dah tu, terus. Thank you. Ni, terus. Boleh tak? Jalan tak apa. Oh tu, boleh lah. Ah, kejar. Semangat juang. Oh, kita diperangkap. Relocation. Aku ni, boy. Ada division tu. Oh, my bad. Ada tekorak ada tadi tu tembak kau. Tua. Kau siapa boleh? Boleh. Oh, spider! This is nice. Oh, tak sempat. Oh, sebab dia sempat mat aku. Boleh. Oh, nice one. Ah, salah orang. Greedy mat dia orang. Kejar, cop! Pop. Ooh. Hati-hati tu. Ni. Dia mesti memang ni. Keras sangat. Tomato kita nak ambil tu. Ring aku. Give me fan aku support tau. Dia ada. Apa dia? Juga aku sial. Betul eh. Okay. Oh tak apa. Aku dapat. Kau boleh kelima aku ke? Lima aku betul? Allah Akbar. Go Power Rangers. Oh, fasal. Ah, aku tak nak necro. Boleh tak? Tidak boleh. Tak boleh.
Mana Fredrik? Oh, Allah Akbar. Peter Badi ya? Oh, boleh tak? Boleh tak? Sparta! Oh, next one, next one, next one. Boleh tu. Aku buy back lah, aku tak tahulah. Itu, worth it je tak? Main all pick kan? Eh? Nah. Push. Ini IO siapa sih? Offline, offline. Offline! Go, please! Oh, mama. Boleh, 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 boleh. Boleh kau go ni, Shaman tu. Aku tengah cuba pertahankan budak ni. Dia anti kerik sel. Boleh, boleh, boleh. Nanti, nanti, nanti. Dia satanik, satanik. Alamak, oh, alamak. No. Kecil, right? Nice one. Hey. Korang pun aman, anu siuk jauh je kejar. Zaman tu, zaman. Boleh? Boleh? Boleh. Aku nak skill lah. Alamak. Alamak. Dah cepat lah. Sebab kita boleh lawan ni sebenarnya. Tolong orang buka. Aku rasa dia boleh buka yang ulti ni. No. Oh, boleh tu. Ada ni. Zaman, zaman, zaman. Aku dah ada dust lah. Wah, mati Yun. Go Power Rangers. Siapa tolak dia? Okay, guys. Any last words? Let's go. Alamak. Oh, Ras. Kau tak kena W. Kau tak kena W. Allah Akbar. Fazrul. The most poke chain move. Nice. Alamak. Okay. Okay guys. Gila. Tadi lah. Dah tu dah baik-baik. Aman. Allah Allah. Pilih tu nanti tu. Cek. Blah blah. Okay, ni saya kesini. Tunggu kat ni. Masih for some reason boleh tau. Kau ulti, kau ulti, kau ulti, kau ulti. Kau ulti please. Ni, belakang, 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 belakang. Nanti, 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 nanti. Nice one, look. Kau punya ulti. Kau punya ulti memang nice. No, Shaman! No! No, tu, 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 tu. Kau boleh, ice power, ice power, ice power. Oh, mau jumpa. Apa lah. Apa, kat situ pula. Nice one, nice one, nice one. Skip tu, skip tu. Allah Akbar, my bad! My bad! Allah Akbar, budak ni. Ni guys, belakang tu orang guys. Macam boleh tau. Sebab orang berdua je. Dia nak bunuh dia dulu lah.
Oh, cantik tu. Nice one lah. Nice one, nice one. Oh, okay, dah tak ada rasa dah tu. Oh, sorry. Oh, Allah. Eh, mati pun ni. Sakit ni. Get back. Allah, apa silap orang lah, mat aku ni. Oh, nice last picture tu. Mari kita permainkan dia, guys. Allah Akbar, siapa tolak tu? Allah Akbar, ya Allah. Attack lah dia. Pandai pula ada TP je situ. Tak ada Fazrul kan? Ya tu. Macam kat ya tu. Oh, marah wai. Nak ambil. Kita kalau aku bawa kau, kita boleh tormentor ke? Tak bawa aku tu. Habis dah linggau. Kenapa tu? Okay, takpe Azik. Tak kalau aku bawa kau, nanti dia akan ada dua orang mati je. Aku tu dah ready lah tekan, nak tekan item. Mana aku? 12 seconds later. Buat ni kena, Mat. Kita dah tunggu, bye. Orang tak ada, orang tak ada. Bangun. Ah, tak apa. Boleh juga, push. Cepat. Dah ada. Bangun. Mana wifi ke semua? Aku begini pula. Kita punya spectre dah strong lah. Oh, aku nak mau apa? Fazrul, nasib baik. Fazrul pula. Tak. Mati. Bineng lah hari-hari macam ni kan. Letih lah. Belakang. Our boys. Our bahu kita. Bahu kita. Okay. Divine mana? Kat mana Aziz? Apa? Oh, baik. Geram sama saya. No, Amna. Jauh. Spectre. Sakit mana aku ada ni pula spell amplification. Memang kau. Tu dah. Mari. Alamak, tiap-tiap orang lah. Ni apa benda pula ni? Apa ni? Siapa pos-pos pula ni? Nak tip je kau. Lagi tip. Habibi. Oh, tak rasa lah boy. SM ni attack. Masuk, yang tak masuk. Jam. Mana jam? Fazrul. Di manakah anda? Oh,
buat apa? Buat apa? Aku tanya buat apa? Orangnya sudah hilang. Taman hilang. I got you, homie. Dia ni. Fazrul. Mana dia? Mana dia? Ya. Kau buat atas tu, wei.